Okay, hari ni seperti mana yang dah di request, kita nak rebuild balik karakter untuk kita buat new character, 2D character yang kita nak read kan. Dan kita nak fokus kepada head turn. Menoleh ya. Tapi sebelum tu kita nak kena build dulu karakter yang dah kita plan tadi, iaitu Shizuka. Let me prepare dulu. Dan I hope korang boleh dapatkan watak tu, Shizuka tu dalam kita punya group. So masing-masing boleh buat sama-sama. Okay, korang buat, boleh trace balik. Dan kalau saya kata stop tengok depan, tengok screen, baru korang stop kerja tengok screen. Baik. Alright. Okay, saya dah share my screen. Hang on, tengah loading. Okay, yang ni yang lama pun ada lagi. Let me buang dulu. This one, nota ni saya biarkan, tips ni saya biarkan, sketch ni saya tak nak pakai. Okay, dalam library banyak-banyak ni, let me buang dulu. Kita nak import karakter baru, pergi pada file and then import, letak tu, kalau tak boleh letak tu stage, mungkin sebab awak dekat layer yang lock. So buat new layer ni. Sir? Yes. Sir tak share screen lagi? Tadi saya tekan dia tak ni eh. La ilaha tak lagi sir. Dia cancel balik kot. Sebab kau beritahu. Alright, dah jumpa kan? Sekarang dah eh? Ah, dah. Sudah. Okay. Clear keyframe dulu. Okay. So, kita nak masukkan watak Shizuka tu. Mana Shizuka saya? Okay, saya terletak dekat dalam safe area ni. Saya cut, saya letak dekat layer baru. Ctrl Shift V. Untuk Shizuka. Dekat bawah ni ya. Rename sebagai reference. Belajar balik lah macam mana nak buat karakter ya. It's good kalau nak buat ni, kita gunakan three quarter punya karakter. Kalau buat depan, tak ada masalah. Okay, tapi nak buat walk cycle tu, kena buat yang depan je lah. Tak dapat nak buat yang tepi sikit kan. Now, sekarang buat layer baru. Bagi nama dia CH. Untuk karakter ya. Boleh simple. Saya pakai brush dulu sebab tak lukis laju-laju. Oh, saya boleh pakai pencil. Ikut selesa nak lukis guna part mana satu dulu. Saya guna hidung. Sambil, kalau nak tengok boleh tengok, kalau nak sambil buat boleh sambil buat, terpulang dekat you guys. Dan menggunakan tools ni, selection tool, saya adjust balik. Okay, tekan A untuk dapatkan dia punya vertex punya titik ni. Dan kita boleh adjust manually lah. Ingat eh, kalau dah too much you adjust manually, maknanya baik you buat line cantik-cantik.
macam ni, macam bila saya pakai pens line tool ni kan, dia lagi cepat kadang-kadang. Okay, and untuk pencil, okay, line ni mungkin tak bercantum. Kalau laju sangat, beritahu ya. Korang okey ke ni? Okey, sir. Okey, yeah. Saya tengah buat kat saya. Tengah trace. Alright, semua trace ya. Okey. Okey, mari tengok dekat skrin sekejap. Tadi bila saya lukis ni, saya belum simbol apa-apa lagi tau. Now saya nak simbolkan, walaupun tak habis trace sampai bawah lagi, saya nak simbolkan dahulu. The first punya simbol yang korang kena buat ialah simbol sebagai CH karakter tersebut. Okay, jangan terlalu laju sangat nak letak kepala terus. Ini untuk the whole body daripada atas sampai ke kaki. Okay. Dan di dalam ni, kita baru buat kepala. Kita boleh rename lah dia sebagai kepala. F. Tukar. Head. Okay. Bawah ni yang continue kita nak buat badannya. Saya tinggalkan kepala dulu. Set pivot kat sini. Saya sambung dengan leher terus. Ya, lebih. Jangan kurang. Baik. Si suka. Baik. Set pivot. Okay. Body. Kita buat body dia pula. Orang nak bersembah tak apa tau. Daripada korang duduk diam je ni. Saya tengah fokus. Sebab dia pakai headphone ni dia silent, too silent. Kau pengsan saya ni. Eh, walaupun tangan dia ni dia the cross macam ni, saya tak nak follow tangan dia tau. Saya nak buat tangan dia open juga macam normal punya karakter, sebab susah nanti kita nak lukis. Kira-kira saya nak buat tangan dia ke bawah lah.
tangan dia open sebawah dia tu juga open. Okay. Simbolkan badan Shizuka body. Terus fill color sebab nanti lama-lama malas. Okay. So, okay, tahu tak macam mana nak pick color dalam ni? Korang boleh ambil ni. Pick lah tu, tekan sedut tu. Penyedut. Ya, yeah, penyedut ni awak pick color sini, dia add to swatch. Dia ada ni lah. Kalau nak masukkan di dalam awak punya bawah-bawah ni, awak kena tekan add to swatch baru dia masuk. Lihat sini. Kepada siapa yang belum tahu. Okay, biasa saya ajar karakter tu ada hit oleh kerana Shizuka ni dah ada skirt. So kita tak boleh agak dekat mana hit dia lah. Tapi hopefully kita boleh estimate hit dia somewhere dekat bawah skirt tu. Sebab position kaki tu kita nak buat dekat situ nanti. Skirt. And saya nak buat tangan dia.
Berat tangan dulu. Eh, oleh kerana jimat masa, saya redeem ni sebagai apa arm tapi saya tak potong pun. Maybe dah settle nanti bolehlah kita potong sebab objektif kita nak buat head turn kan. Boleh, nanti saya akan letak dalam grup nanti dia punya recording. Don't worry ya. So then oleh sebab nak jimat masa, saya cheat dekat sini ya. Ini pun jadi Suka. Eh, tangan dah settle. Kita tinggal nak buat kaki. Now, where is the skirt? Body, skirt. Okay. Tak bawah sini. Saya estimate dia punya, kan kita biasa kita buat hips. Saya ajar korang kena buat ni estimate lah. Sini bahagian hip dia ya. Sebab kita nak set kat mana peha tu pergi. Okay. Ni saya rough dulu kat sini. Kita telah bermain. Suara siapa tu? Cikgu Maru, cikgu tu. Tak apa, ni belajar dengan cikgu sini. Kita belajar buat kartun lah. Apa? Anak saya pun biasa kan dia bila tengok saya ngajar gitu dia sibuk. Eh, untuk kaki saya sengaja tak ikut yang ni tapi saya buat 3/4 punya eh.
Dengar. Alin, tutup mic Alin. Mari sini, mari sini. Okey, kaki pun saya tak potong-potong ya. Kendianlah kalau nak potong. Boleh? Bisa. Bisa. Simbolkan kaki dia. Shizuka L set pivot. Set pivot walaupun dalam skirt, jangan buat dekat sini tau. Kalau dekat sini nanti dia punya paksi dia salah. Awak still kena buat paksi dia dekat peha. Jadi saya dah copy, paste, saya bawa bawah. Kaki lagi satu. Simbolkan Shizuka R. Okay, set pivot dia di sini. Okay, kaki, badan, tangan semua dah siap. Kita buat kepala sama balik eh. Now, dalam kepala dia ada simbol yang lain. And I just double click ni dulu supaya warna hitam. And untuk kepala dia ni, I nak tahu, nak korang semua faham, rambut dia ni, kita nak buat rambut dia boleh gerak. Therefore, rambut dia kena separate layer. Okay. Oh, rambut separate layer eh? Kita nak buat rambut tu separate layer. Saya tu buat dalam satu layer lah. Tak apa. Itulah tu. Boleh. Boleh, boleh je. Layer asas ni, base ni saya letak nama base kepala lah. Base ataupun face ke apa ke. Hidung kita letak separate layer. Mulut kita letak separate layer sebab hari tu korang dah belajar buat lip sync.
simbolkan Shizuka. Wow. Okay. Kata pun saya nak asingkan. Shizuka Eyes. Jangan lupa rename eyebrow supaya tak pening kemudian. Yang ini eye socket. Ya. Yeah. Saya buang dulu warna. Buat dia punya anak mata dia. Shizuka punya anak mata besar. Fill hitam. Eh, tadi kan saya cerita rambut asing kan. Mari tengok Sat, saya tunjuk rambut ni. Saya buat asing. Tiga-tiga tu saya buat asing tau. Supaya dia boleh nampak bergerak berasingan. Sebenarnya too much lah kalau nak buat berasingan pun. Sebab anime Nobita, apa Doraemon pun dia tak buat tiga-tiga berasingan. Saja buat lebih-lebih sikit. Satu sini, terus simbolkan FN, F8 Shizuka Fringe 01. Terus, okay. Set pivot dia sini. Press, kalau dia goyang macam itu lah. Okay, now buat nombor 2. Fringe 02. Set pivot dia di sini. Anything dia rotate. So, and then another one. Shizuka. Eh, tadi saya dah copy paste dia dah. 3. Set pivot kat sini. Okay, sama yang sini lah ya. Dan kita boleh clean up lah satu-satu ni. Top line dia.
Okay. Tiga rambut ni dah settle. Kalau malas, right click, cari distribute to layers, dia akan bagi layer tu automatic eh. Rename automatic, distribute to layers, automatic rename ni. Okay, dekat base ni, kita nak tengok anything bocor. Okay, dah settle. Dan kalau nak test rambut dia betul ke tak goyang. Okay. This one, right. This one. Okay. Base, jangan lupa warna skin dia. Mana ada bocor ni? So kalau gitu tak dapat masuk warna tu, memang ada bocor kan? Saya tengok tak ada bocor pun. Saya padam balik ke yang tu. Nampak ni? Cubalah bocor dia ni. Sikit. Haa, tu yang kalau rasa geram sangat kan? Awak boleh pilih close small gap, medium gap, large gap. Tapi kalau dalam production awak kerja betul-betul dalam studio, tak bawa any gap langsung tau. Maknanya kena tutup betul-betul. Sebab dia berpotensi jadi masalah kemudian. Oh. Bukan masalah dekat kita lah, masalah dekat animator yang nak pakai nanti. Alah comel, dah nampak dah Shizuka ni. Okay. Ponytail tu pun kena asing tak saya? Asing? Saya baru nak buat ni. Shizuka Pony 01 set pivot. Ya betul kan? Okay. Okey, dah siap dah watak Shizuka kita. Right. Now kita nak buat dia punya ni lah, parenting dia eh. Body ni macam sini saya pesan, body nombor satu, hip nombor dua, nombor tiga neck. Neck perlu diparentkan dengan body. And then kepala, head perlu diparentkan dengan, siapa boleh jawab? Head. Mm-mm. Head parent dengan neck. Neck, betul. Tangan, tangan? Tangan, body.
tangan body. Samalah tangan lagi satu tu ya. Saya tak potong tiga, so laju sikit lah nak buat parenting ni. Okay, skirt ni dia ganti hip. So untuk kaki pun saya tak potong tiga, dia terus parent kepada skirt. Kaki kanan ni pun parent kepada skirt. Right, settle. Ya, laki kaki tu pun tak ada lutut eh. Saya tak potong. Kemudian lah kalau kita nak buat yang potong ni. Kalau kita nak belajar buat head turn dulu. Nabita, Nabita. Okay. Tangan ni tak cukup panjang saya rasa ni. Macam cacat. Cacat sikit lah, dia tak pendek-pendek sikit. Okay, saya dah panjangkan lah. Tangan kanan pun, tangan kiri pun cacat sikit lah. Jadi boleh lah hijau sikit-sikit. Okay. Okay, dah settle. Now kita nak buat head turn dulu eh. Head turn ni iaitu karakter tu menoleh lah daripada satu side kepada satu side. Sebelum kita dah buat head turn, nak tanya macam mana korang punya? Boleh tunjuk? Saya stop, cuba korang tunjuk korang punya. Ya, saya buat kepala je. Saya buat kepala tu sampai ke badan tu dah tak ada nak warna, saya geram ni saya padam. Boleh boleh tunjuk apa yang ada. Mat tunjuk dulu, Mat tunjuk. Ha. Mat tunjuk dulu, Mat. Hai, kau eh. Sekejap, sekejap saya. Saya share. Nampak ke? Nampak? Ini saya punya. Tak jadi ni. Tak jadi lagi eh. Chop, chop, chop. Ni dalam scene satu awak terus lukis kepala Shizuka. Ah, awak tak masukkan simbol. Tak masukkan dalam satu simbol utama. Maksudnya? Okay, di dalam make sure saya sebelum awak lukis. Saya dah simbolkan kepala. Okay, nanti saya tunjuk eh. Selepas ni nanti saya tunjuk apa yang awak kurang. Okay. Okay. Dah boleh stop sharing. Alright, boleh. Saya dah terpangkah di sana. Alah, dia dandan terpangkah kan? Tak nak tunjuk kan? Betul tu, sir. Ni betul, betul. Saya buat skirt tadi dengan badan hilang. Saya nak buat baru. Dandan dia. Tapi saya banyak guna straight line tu lah sebab saya tak reti nak guna yang brush tu. Sebab kalau saya guna brush tu confirm melalut. Okay, yalah. Okay, so jadi lambat jugalah guna line tu pun jadi macam payah kat sebenarnya sebab kita nak tarik panjang kan. Lepas tu kita nak delete balik bahagian-bahagian yang mana. Tapi saya buat so slow. Okay. Right, untuk mat tadi yang saya maksudkan tu di dalam dekat karakter ni kena ada satu, kalau tengok kat library ya. Ini semua adalah body part. Shizuka, Shizuka, Shizuka. Dan ada satu CH underscore Shizuka yang dia merangkumi semua benda. Masuk dalam ni, baru ada dia pecah-pecah banyak-banyak tu. Itu yang awak tertinggal. So maksudnya satu whole body dia kena apa, simbol dulu. Macam gitu. Sebab nanti bila awak nak gabungkan 2-3 karakter dah susah dah. Sebab alamak hari tu lupa nak gabungkan. And then bila nak campak kat sini dia dah jadi bersepah. Faham, faham. Okay, now kita nak tengok macam nak buat head turn dulu ya. Abaikan tangan dan kaki yang tak terpotong ni. Saya extend dahulu
sampai 50 frame. 50 frame tu bersamaan dengan 2 saat. Tekan F5. So dia panjang-panjang ni lah. 50 frame. And then pada dekat-dekat 1 saat saya nak buat dia menoleh. Okay. Dekat 1 saat dia menoleh dulu. So lebih kurang dekat sini. Kita fokus kat kepala sahaja. Tekan F6 untuk set keyframe ataupun tekan insert keyframe. Tadi ya. Then right click. Saya menggunakan mana transform flip horizontal ataupun awak boleh pilih dekat sini lah cari mana yang nak modify ni. Modify transform flip horizontal eh. So dapatlah karakter tu dah flip horizontal. Okay, dia cermin, macam cermin. Macam cermin. Dia pusing ke sana lah, flip lah. Dia flip lah. Okay, saya dah buat dia flip. Yap, saya tak berkenan dengan pivot saya buat ni. Sini sikit. Okay, one more time. Right click. Transform flip horizontal. Korang boleh je nak flip suka hati macam ni. Tapi takut size tu tidak konsisten. Betul. Okay. Flip horizontal. Okay. Pandang sana. Okay, sekejap. Harta ni pun nak kena adjust sikit. So mula-mula dia pandang ke kanan dia, and then bila toleh dia pandang ke kiri dia pula. Nampak beza eh? Anak mata dia yang belah kiri tu macam lari sebenarnya. Patutnya dia ke depan sekejap. Anak mata yang mana? Anak yang putih dalam tu. Ni? Bila dia rotate belah sana tu saya macam pelik tengok. Sebab kita dah terbiasa je ni. Ini pun dah nampak macam juling ni kot kan ni. Yang tu yang asal tu cantik lah macam tu. Boleh lah. Okay. Boleh. Okay, right. Dia rasa pelik sikit kan, tapi lah. Okay, bila karakter dia menoleh, kita boleh je buat badan ni tak bergerak. Okay, kita nak belajar buat kepala dulu ya, abaikan badan. Sepatutnya badan tu biar ada nampak macam saya sekarang kan. Bila menoleh, badan tu ada gerak sedikit. Jangan bila kita menoleh tu dia bergerak banyak sangat. Itu macam just subtle, istilah dia subtle. Saya tulis sini subtle movement, S-U-B-T-L-E move. Eh salah aja subtle eh. Right now saya nak refreshkan korang untuk buat timeline. Mana sini? Sini lah. Ini satu, ini dua, IB. Saya nak ada dua sini, ada dua sini. Okay, so ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Right now, ini adalah satu. Ini adalah dua. Kita nak tambah lagi 1, 2, 3, 4, 5 kat sini. Okay? Supaya dia punya movement tu nampak lagi smooth, lagi cantik lah. Kita bermula dengan in between ni dulu ya. Untuk cut out macam ni, sometimes kita tidak perlukan in between. Kita boleh cheat sahaja. Ni saya nak ajar cara cheat dululah dekat korang eh. Animator ni mah dia cheating je. Menipu semua. Set keyframe Shizuka ni. Saya tundukkan sedikit. Saya penyekkan sedikit. Lebarkan sedikit. Ok,
Okay, bawa turun sedikit. So, nampak tak beza dia? Nampak. Oh, nampak hijau. Kan? So, nanti lu belum lagi. So, bila dah nampak ni, tekan satu lagi keyframe. Satu, dua, tiga, empat. Saja saya jarakkan empat keyframe. Saya right click. Saya pilih classic, create classic twin. So, dia nampak warna biru. Dia bergerak. Oh, patutlah. Ada penambahan. Cop. Sebab ada saya conteng satu tu, dia punya pivot jadi lari belaka. Pakai balik. Ini tak boleh kat sini. Okay, one more time eh. Penyekkan sikit. Lebarkan sedikit. Bawa turun. Tunduk. Okay. Then saya ambil beberapa frame dekat sini. Tekan keyframe. Right click. Create classic twin. Okay. So now dia ada feeling macam ni. Belum settle lagi ni. Sebelah sini. Ini kira yang settle. Satu, dua, tiga, empat. Okay. Jarak ni yang kelima, set keyframe. This one pun sama. Pada frame 25 ni, saya gunakan taktik yang sama tadi. Squashkan sikit, stretchkan sedikit. Bawa turun, cheating. Sebab teknik ni, Cartoon Network punya animation semua pakai. Kita pakai cheating je. So, kalau tengok play, okay, dan kita boleh nak bermain dengan slow in, slow out. Ni dia jadi linear. Saya pilih yang sebelah ni dia. Tekan keyframe, saya bawa lari. Ni pun sama, tekan keyframe, saya bawa lari sini. Okay. Right click balik, remove classic twin. So dia akan jadi normal balik. Dari sini, you guys dah boleh nampak karakter tu menoleh. Cuba buang yang reference tu, sir. Nak tengok yang karakter tu je. Reference, ya? Boleh. Reference. Ni, eh. Satu sampai, yap, saya nak loop dulu supaya korang boleh dapat. Sampai 20. Okay, yang ini tak belum tambah IB, belum tambah eye blink, belum tambah rambut bergerak. Kita dah berjaya mengaburi mata dah. Nampak macam karakter tu bergerak. So inilah head turn. Ini cheat way, bukan official head turn ni. Jangan jangan ingat ni yang cara yang sebetulnya lah. Oh ni cheat. Yang betulnya ada yang dipandang depan kehadapan lah. Kan? Yes. Nanti orang kata logik ada kena ada ke depan kan. Orang apa cakap ada yang cara tipu-tipu ni kan. So ini cara cekelat dia. Sebab cara cekelat pun macam animation Cartoon Network, Nickelodeon, kadang-kadang dia orang okey pakai macam ni. So tak adalah cheat tu salah dari di sisi undang-undang. Maknanya dia orang pun okey, janji nampak cantik, right? Mengeburi mata. Transform, flip horizontal. Okay. Cara hot molek punya memang obviously kita kena buat satu yang kat depan punya. Mata pejam, tunduk. Kira kalau yang guna depan tu menggunakan eye blink juga sah? Yes, kita bermain dengan eye blink.
Dan nampak tak susunan dia ni, saya bawa turun ke bawah sedikit supaya kita ada fill up. Itu yang penting tu. Ada kesenian di situ. Yes, ada seni di situ. So kita sekarang memandangkan tak ada kepala Shizuka yang depan tu, apa yang kita boleh add value ialah Shizuka eye blink sewaktu dia dekat sini. Okay, frame berapa saya nak tengok ni? Frame 23. Okay, pada frame 23 kita tak set lagi semua sini. Extendkan. Pada frame 23 saya nak mata dia terpejam eh. Okay. Now double check. Kepala dia ni pakai loop now. Okay. Tapi sebaik-baiknya set kepala ni play dekat sini. Play graphic once. Tapi memandangkan dari tadi dah lupa nak letak, ha, kena manually set satu-satu lah. Play graphic once. Ha. Okay. Gerak. Oh, cabut kepala. Okay, so ini dia play 23. This one dia play 21. Ni 19. Ni sepatutnya 25. Ni sepatutnya 27. Ini sepatutnya 29. Okey, ini jadi kalau dari tadi kita terlupa nak set kepala dia. Eh. Kalau dah memang set, so dia selamat. Now, frame ni kita nak buat muka, mata dia pejam. Mana eyes? Okey. Draw dulu. Sekarang set mata tu baru ada satu. Kita nak buat dia mata buka sini. Buka. Lepas tu half close and then close and then half open. Ini kena ada beza tau, antara dua ni kena ada beza. And then they repeat open. Satu, dua, tiga, empat. Faham eh? Ni eh? Ni penting ni. Kat sini sebagai guide. Okay. Saya nak cheat, saya buat nombor tiga terus. Eye socket boleh padam. Pupil boleh padam. Eyebrow. Eyebrow boleh bawa turun. Satu, dua. Okay. Tekan onion skin. Ni eyelash saya suka sikit, lebih thick sikit. Saja saya tambah line kat sini nak feel ada kelopak mata. Okay. So frame ni 3. This one tukar jadi 1 balik. Wow. Okay, right now mata ni pun tengok ni eh, sebab kita asalkan dah dalam tu ada banyak frame, sebab kita dah tambah-tambahan, kita jangan bagi dia sebagai loop tau. Jadi dia play graphic once, eh bagi dia single frame. Kalau loop dia akan keep duk clip. So jadi play graphic once, dia akan play frame satu sahaja. Sini saja. Dia tak pergi frame 2 pun. Okay. This one saya nak dia play frame 3 sahaja. So dia takkan pergi frame lain.
Ni frame satu balik. Okey dah. Okey, seterusnya saya nak buat mata dia separuh tertutup. Kat sinilah. Satu ada, dua belum ada. Kita buat nombor dua dulu ya. Check dulu. See, dekat luar mata dia dah terpejam. Ni pun dah nampak. Nampak sitting ni dah nampak okey sikit lah. Selebihnya dekat frame 21 tu. 21 pun kita nak tambah lagi nanti. Okay. Saya keyframe. Okay, siapa baru masuk? Wan Muhammad Adam. Okay, untuk eyelash ya. Eyelash ni, dia punya tips. Karakter tu ada eye blink, eyelash dia biar bergerak sedikit. Kalau normal normal human punya awak berkedip mata, eyelash tu mungkin tak bergerak lah. Awak punya kening tu kan. Ataupun kalau bergerak pun tak adalah banyak mana pun. Tapi untuk kartun biar dia ada nampak pergerakan. So dia add value. Anak mata pun bagi bawa turun sedikit. Okay. Nah, kita tinggal kerat dia punya ni. Pupil. Fill skin color. Nah, ada beberapa cara. Right now dia punya soket tu berada di belakang anak mata. So apa cara yang kita boleh buat ialah kita duplicate ni, kita buat satu layer baru dekat atas, kita tutup dia. Dan kita boleh mask. Okay, ni kalau nak pakai mask ya. Right click, mask. Saya dah lama tak pakai mask ni. Mask. Alah. Ya, okay, mask lah. Okay, buang. Buang. So anak mata ni awak boleh drag ataupun kecil sikit. Sesuaikan. Agak-agak lu padam ya. Okay, so dia dah cover, mata buka, separuh tutup, tutup. And then kita dah buat separuh buka pula. Saya pinjam balik kat sini, Ctrl C. Saya tekan Shift. Dia bawa sekali ya. Saya tarik je. Bawa juga.
shift alternate. Ah, dia copy. Shift alternate dia copy eh. So slightly turun sikit. Hidupkan onion skin supaya dapat tahu kedudukan ni. Bila dia dah yang tadi tu, bila untuk yang drawing nombor 4 ni, saya nak dia dekat dengan drawing nombor 1 tau. Dia tak jauh beza sangat. Sepun dia tak boleh tengah-tengah sama, bagi dia atas sedikit. If we just fill color. Eh, ni mungkin ada nak kena buang sikit-sikit. So you just buang. So ada 1, 2, 3, 4. Cool. Now kita boleh set this one nak jadi 2. Jam this one bagi 2. Tiga, eh. Dan 1. Okay, dah nampak ni ya. Mata dia ada bling sikit ni. Karakter tadi, manakan kita dah detail dah buat dan dia akan ikut. So korang boleh tengok kat luar ni, bila mana dah saya keluar daripada simbol kepala. Kalau play dekat Google Meet, dia disangkut tak? Sangkut sikit sir. Sangkut sikit dia. Nanti bila tengok video nanti korang akan nampak yang okey sikit lah. So bolehlah improvekan lagi. You know, bila dah settle macam ni, add value. Contohnya rambut dia pula kita gerakkan supaya nampak ada overlapping sikit. Gerak sikit. Sikit. Gerak bawah sini sikit. Right-click, create classic twin, dia akan bergerak. Off kan, remove classic twin balik. Okay, now tak nampak lagi, tak apa. Kita keluar, just nak double check kan. Nampak rambut dia kembang sikit. And then, okay, kita nak settlekan kat belakang pula. Rambut dia. So this one kembang and then naik eh. Eh, saya nak buat kat sini. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, settle. This part
Apa benda putih ni? Okey, terconteng. Lajak sikit. Lajak sikit. Turun sikit. Baru settle. Okey. Create classic twin. Create classic twin. Now tak nampak apa lagi lah. Tapi dia nampak rambut dia macam bounce sikit. Macam nampak ni. Macam ada gerak overlapping sikit. Dia dah masuk korang punya prinsipal ya. See. Kalau orang tanya prinsipal apa kat rambut tu? Overlapping. Okay. Follow through and overlapping action. Okay. Now bila kita keluar balik. Nak tengok apa jadi kat kepala Shizuka. Rambut dia pun ada gerak sikit. Okay, follow through and overlapping action ni maknanya bila satu main karakter bergerak dan dia akan drag, istilah dia drag, terheret. Bila terheret tu dia akan ikut sekali lah. Itu adalah follow through. And then bila karakter stop, rambut ke tudung ke kain baju dia akan terlajak. Terlajak tu yang dipanggil overlapping. Follow through ikut, overlapping, lajak. And then dia settle. Maknanya dekat sini kepala Shizuka dah berhenti dah. Rambut dia baru nak berhenti sikit. Lambai-lambai gitu. Nah, lambai-lambai sikit. Nak bagi panjang lagi pun tak apa kak ni. Right click. Clear dululah. Saya bagi lajak sikit. Poor frame. Create classic twin. Okay. Stop sini. Ready. Remove twin. So dekat luar kita akan nampak yang dia pusing. Rambut dia ada gerak sikit lagi. Tak habis gerak. Maknanya karakter dah habis gerak. Rambut dia masih lagi ada bergerak di belakang. Kita settlekan pula dengan ponytail dia nak. Okay, pada frame 23, ponytail dia sepatutnya bila turun macam ni, ponytail dia akan congek sikit. Okay, siapa yang tak, ada siapa yang tak faham berkenaan congek? Takut mu tak faham ni. Canggu. Apa dia? Dia tercongek sikit. Nah. Sengit sikit gini lah. Okay, this one pun sengit sikit gini. Right click, create classic twin. Allahu Akbar. Set keyframe. Create classic twin. Okay, now tak nampak apa lagi. Remove. Set keyframe dulu tengah-tengah. Remove pula. Okay. Now, nampak bila dia nak turun, rambut dia macam kembang sikit. And then bila dia toleh nanti, kita settlekan tu pula . Okay, ni yang original position. Saya tambah lagi. Turun sikit. Turun sikit. Dan kita delaykan rambut dia punya pergerakan. Supaya dia nampak follow through and overlapping tu . Create classic twin. Saya buat, bila saya buat macam ni, kalau tak faham apa yang saya buat ni, kita nak jadikan semua animation tu shoot on two tu. Maksudnya dua frame. Nampak ni? Dua. Kalau tak ni, just right click. Sure kan? Right click. Convert to frame by frame animation. Cari keyframe every other frame. Right click ni, kau tak nampak kan? Nampak. Ada frame. Alright, kau nampak ni. Saya pilih pilihan nombor 2, dia automatik jadi 2.
Now, kita check kat luar apa jadi dengan Shizuka punya kepala ni. So dia dah ada add value kepada head turn dia. Dan bila dah ada detail macam ni, add value, rambut dan lain-lain, kita tak perasan pun yang head dia punya apa nama? Untuk kepala front view ni tak ada pun. Sebab kita dah cheat dia. Tapi ini untuk normal punya head turn lah. Kalau nak kena slow motion, of course yang itu kena buat frame by frame. Even daripada satu ke dua ni pun kena tambah lagi. Itu kalau slow motion punya. Kalau normal punya macam ni pun good enough dah. Okay, any soalan? Any comment? Sungguh mencabar. Sungguh apa? Sungguh mencabar. Sungguh mencabar je. Tak apa, video ni nanti korang tengok balik. Dan of course korang kena buat lah ikut yang ni kan. Untuk karakter rigging. Lepas tu untuk karakter head turn. Okay. Rasa-rasa boleh buat tak? Boleh. InsyaAllah. Ada usaha tengok video balik. Boleh ya. Clear keyframe. Okay, yang ini a bit wacky sikit. Bukan Doraemon punya style. Tapi saya boleh applykan Cartoon Network dengan Nickelodeon punya style. Apply dekat karakter Shizuka ni lah. Okay, dah naik sini. Just... okay, saya cheat sikit sini. Klik classic twin, right click. Eh, baiklah, ya Allah. So dia ada main dengan bounce sikit kepala. Toing. Okay. Ini bukan anime punya style lah. Ini lebih kepada western punya style. Dia suka bermain dengan bounce. Contohnya macam Tom and Jerry. Apa-apa? Kartun Mr. Bean. Powerpuff Girl. Rick and Morty. Ini. Rick and Morty. Yes, yang baru-baru punya style kan. Nampak tu kepala tu ada lajak sikit kan. CH play graphic ones. Okay. Poing. Dia ada poing. Dah naik atas tu dia ada baru turun ke bawah sikit. Tu maknanya dia ada cushion. Maknanya dia ada antique, dia ada cushion. Antique tu adalah prinsipal yang number 2 hari tu. Apa nama tu? Anticipation. Yang mana a small movement before actual action. Actual action. Ada belajar tak animation principle? Actual action. Ha. Macam ni lah. Kita nak bergerak ke depan. Ha? Tapi instead of terus bergerak ke depan, kita tarik ke belakang dulu, baru bergerak ke depan. Ataupun kalau kita apa-apa perbuatan tu, contohnya saya nak menumbuk ke depan kan. Instead of just saya punch ke depan, saya tarik ke belakang dulu. Bish. So dia punya impact tu akan nampak lagi kuat. Macam mana Donald Duck nak lari kan. Dia tarik dulu badan dia, baru dia berlari. So itu adalah anticipation. Nak tengok macam ni anticipation ni kat sini? Oh ada. Saya baca ni. Antiception. Antiception? Apa benda tu? Punya anticipation. Anticipation. And then animator malas nak sebut, dia sebut sebagai antic. Antic je. And then dia punya lawan dia ialah cushion.
dan kita malas nak sebut, serius, kita orang animator ni orang-orang yang pemalas. Sebagai Kush. Dan bila dia too much. Dia anticipation ni, dia short action sebelum movement tu gerak. Ya, betul. Contohnya sini, Shizuka nak menulis, dia nak tulis saja ke kiri kan. So dia punya, sebelum dia tunduk ni, dia dongak dulu kepala dia. Kita tambah sini ya. Tarik dulu kepala dia, baru dia pusing. Kat sini pun dah lajak sikit bounce. Itu kalau di apa nama, dipanggil anticipation lah. So nanti tolong apply. Korang ada, korang tak ambil 3D animation ya? So ini ni satu-satunya subjek animasi korang kan? Okay, tak apa, boleh juga. Kita orang tak ada belajar maya dengan blender. Okay. Kalau belajar tu nanti korang dah jadi multimedia lah pula. Okay. So ini dia nak macam mana nak buat karakter head turn. Yang mula-mula tadi kalau nanti nak replay balik, itu adalah basic. Yang bila dah start kepala bounce-bounce ni, saya dah tambah-tambah je lah. Cuba untuk head turn, jangan lupa applykan sekali arc principle. Lepas tu nanti dia ada bermain dengan karakter eye blink ni, dengan mulut dia kalau tutup pun kita dapat improvekan lagi expression ni. Contohnya bila dia macam kita menulis lah, takkan mulut tu nak keep terbuka aje. So try to tutup mulut sekejap. Mana mulut dia? Mulut hari tu dah belajar nak buat komplit ni kan? Mudah. Okay. Mudah. Yang ni kita buat yang simple je lah. Dua. Jangan lupa everything kena set as single frame. Sampai kat sini saja saya nak buat dia jadi frame dua. Mulut tutup. Okey, ada apa-apa soalan? Open kepada soalan. Come on. Tak ada soalan? Ada, sir. Ya, yeah. Boleh buat. Kan kalau kita tak nak buat yang ni, and then kita buat yang ada macam muka tengah tu. Kan saya ada tengok video sir yang masa hari tu punya. Sir kata kena delete tengah tu and then kena lukis muka menghadap ke depan kan. Macam mana kita nak nak dapatkan apa kata muka yang sama, takut macam macam kalau rambut kan, rambut Shizuka ni bila kat tengah-tengah tak tahu macam mana bentuk dia. Kedudukan dia. Okay, 2D animation ni dia tidak semestinya ikut logik tau. Rambut tu boleh cheat ke tepi sedikit pun tak apa. Macam ni lah kalau korang layan Dragon Ball kan. Son Goku rambut dia bila front macam tu. And then bila tepi dia terjujur ke depan pula. Logik-logiknya belah mana rambut kau ni kan kalau nak lukis kan. Macam Mickey Mouse tau. Mickey Mouse telinga dia tepi kan. Betul tak? Mickey Mouse. Bulat tepi kan gitu kan. And then bila kartun tu, kamera daripada side view, telinga dia bukan tepi tau, dia jadi macam ni. Satu belah depan sikit, satu belakang sikit. Tu cara dia orang tipu.
Korang tak pernah perasan pun benda tu. Dan kita orang bila terfikir balik rasa cakap apa. Kita orang kalau tengok-tengok cerita lama kan, saja macam bedah siasat. Okey, kita bedah siasat cerita lama kan. Asal telinga dia macam ni ya? Apa maksud kau? Sepatutnya bukan telinga dia macam tu juga ke? So dia orang tipu dekat situ lah. Okey. Samalah dengan Shizuka ni pun kata kalau kita nak ambil apa nama buat front punya kepala kan. So it's fine, kita just sebab kita tak ada front punya kepala reference, saya roughly lukis kat atas ni dululah. Nak tengok ke macam mana kalau kepala tu fun, apa jadinya? Boleh juga ke? Boleh eh? Okay. Dia ada guna teknik ni ke tipsa? Apa ni, melapiskan muka belah kanan dengan belah kiri, sak duk tengah. Macam tu? Boleh lah kalau tak sure kan. Macam copy line ni, duplicate, dapat tengah-tengah dia. Kalau pakai onion skin boleh ke? Onion skin. Onion skin. Masuk saya ni. Kat sini kan melapiskan dia kata. Melapiskan. Bawang kan dilapis-lapis. Boleh kalau korang tak squash-squash banyak-banyak macam tadi. Macam tadi tu saya dah banyak squash kepala ni dah. Mana kepala dia? Dia nanti nampak pula dia macam banyak onion tu kan. bukan sebab banyak onion. Kepala ni dia dah ikut shape yang penyek. Wah, dah lagi sangat tu. Tak boleh tengok. Ha, dengar yang macam ni kan. So, kita cubalah deh. Macam ni, kita pakai yang ni lah. Ni tak sih. So dia ada satu kepala sebelah kanan, satu kepala sebelah kiri. Okay. Macam sangat. Mana kepala dia ni? Tengok ni. Okay, not bad. Not bad. Okay. Apa pun jadi. Saya salah ambil ni. Apalah. Okay, dah ada ni bolehlah kita trace balik. Apa dia lari?
Apa dia lari eh? Okey, kalau korang rajin nak buat dia punya depan tu lagi bagus. Tak rajin pula saya nak try sekarang ni. Tapi itulah dia. Sebab selalunya bila kita buat karakter build ni ataupun as animator, kita akan dapat satu complete set tau. Ada yang front, ada three quarter, ada side, ada three quarter back, semua dah ada. So awak tinggal pakai je. Izuka hit. Okay. Ikut Mira. Saya akan bagi file ni untuk korang punya reference. So korang boleh study daripada sini lah. Okay. Baik, baik. Kalau korang nak belajar lebih lagi, rajin-rajin potong tangan dia. Saya tinggalkan note kat sini. Potong. Potong. So, kalau macam mana kita nak potong dia? Kalau kita dah lukis straight macam tu? Macam nak potong dia? Ambil razor, potong je lah. Potong je. Boleh dia. Potong itu je. Boleh. Lepas tu... Lepas tu layer dia dah okey contoh ni awak dah potong gini kan. Lepas tu bawa naik atas ni cut ni sebagai satu simbol. Lepas tu masuk simbol yang lain ni sepatutnya ada kat luar lah nanti. Ni sebab ni untuk upload arm je, control V. So letak balik simbol Shizuka R lower arm. Okay, set pivot dekat sini, siku dia. Ini jangan lupa lah mana yang dah terpotong tadi, kan ada gap ni kan. So biarlah panjangkan sedikit. Okay. So jadi awak tengok video tu Tambahlah kaki nanti pun boleh potong. Okay. Oh, kita tak masuk walk cycle lah. Minggu depan lah kita masuk walk cycle Walk cycle tak masuk dalam korang punya penilaian markah. Ni lebih kepada knowledge korang lah nanti nak buat animation bergerak ke apa ke. Right. Saya stop dulu. Nanti saya share file ni dengan korang dalam group. Saya pun baru discover saya dah boleh masuk dalam apa nama e-campus. Mungkin saya nanti masuk kat sana lah. Ada apa-apa soalan lagi? Saya dah habis. Habis. Saya pun dah habis.